Akesi. Okey, Akesi. Wah, Akesi cakap okey. Geram. Yang ada macam leleh tu normal. Okey, so dia dah kurang kulit limau dia. Dia dah buka, nampak? Dia dah membuka kulit limau dia, tak teruk macam tadi. Ni dah masuk layer ketiga ni. Wish, nampak bintik-bintik, Mat. Bang ni bintik-bintik. Wow. Yo. Oh, atap. Nice, bro. Okay, so dia dah masuk layer ketiga. Kita lebihkan lagi thinner tu. Okay, kulit limau dah berkurangan dah. Kilat ke tak, Mat? Kilat ke tak, Mat? Kilat ke tak? Ni warna siapa tu? Kau ingat je, lotus green lepas ni Aki punya. Lepas ni kita tunggu 1 to 5 pula lotus green. Wow, gitu. Okay, settle. So kita akan masuk next. Nak semua benda lain pula clear. Okay, kulit limau berkurangan selepas 1 jam lebih, setengah jam macam tu. Nampak oh, lampu tu dah syak. Kenapa jadi macam tu? Sebab slow thinner dia akan buka benda tu, kembangkan lagi, dia buka yang kulit limau. Ada juga sikit-sikit tu normal lah, tapi tak ketara lah. Silat-silat tak payah polish pun tak apa ni. Nampak oh, dia dah berkurangan. Tadi teruk kulit limau. So ni dah settle, dah kurang. Tak nampak. Okay, ngam colour kereta aku. Apa je, bye. Okay, so aku punya clear dah aku sembuh dalam pukul 6 tadi. Sekarang ni dah pukul 8 dekat pukul 9. So dah boleh pegang, Mat. Okay, dah tak melekit dah. Tapi tak boleh polish lagi, kita boleh pegang. So kita boleh angkat chassis. Maknanya, oh, untuk sentuh je, dia boleh sentuh. Kalau kita tekan kuat, tak boleh lagi, dia melekit lagi. So kita dah boleh sentuh, maknanya kita nak alih barang sesuai masa ni. So handsome tak colour arena Aki. Aku tak jadilah rasa nak buat 1 to 5 colour ni. Macam boring pula. Nanti lah kita tengok colour kakis ke. Kita tengok cover set 1 to 5. Malam ni tak ada apalah. Okay, bye. Ngam. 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 Dah boleh tepuk, tak ada kesan jari. Clear high solid, bro. High solid je. Okay, so malam ni kita akan masuk colour pada ni pula, pada cover set. Okay, cover set ni tak payah pakai plastik primer. Sebabnya macam mana cakap, cover ni memang dah ada warna atas dia. So kita just tembak terus colour pun tak apa. Okay, kalau nak cun kita kena sembur primer lah. Primer biasa, primer 2K. So ni tak payah. Sean cakap sembur je. Aku nak buat motor ni tak nak cantik sangat, kau rembat pula. Body dah siap, malam ni kita masuk colour je. Okay, so kita gosok mati colour. Mati colour pakai kertas pasir 800, 600 cun. Bagi semua mati, baru kita masuk colour baru. Okay, so tak payah pakai primer pun tak apa, AkeeAhmad cakap. Ini kita langgar SOP. Kita bantai je. Jom masuk colour. Macam biasa lah, macam proses body tadi. Korang layan time video, time select lah. Tengok aku ke hulu ke hilir.
Okay, so ini adalah absorber yang kita kecai semalam. So dah siap buang warna. Kita akan masuk epoxy primer. Epoxy primer macam mana? Buka Shopee Shop aku tengok epoxy primer aku macam mana. So Sean, barang lain Sean? Okay, Sean dah siapkan barang-barang ni. So semua kita akan masuk epoxy primer. Kita akan sembuh angin dulu, buang air. Kemudian kita akan masuk epoxy primer. Kita akan buat colour ikut suka hati kita nak buat colour apa. Okay, so Sean ni sembuh angin dulu. Kemudian bakar, pakai api, basuh benar. Bukan, tadi tank je. Okay, so ni adalah siam yang kita nak sembuh tu. Akal hijau aku dah bancuh. Kalau nak, Roger bro. Kalau kotak kau siam, absorber bangang. Absorber punya barang. Kau kena faham absorber punya barang. Dia jadi maksud dia absorber. Dah kau sebut siam. Siam punya barang lah. Okay, so kali hijau ni. Kali ni bancuh pakai handphone je. So kita akan sembuh lah sekejap lagi ya. Kita tengok. Okay, kita tengok hijau ni. Tak cukup gelap Mat. Tak cukup gelap, nak kena adjust sikit lagi. Jangan biru. Belakang. Kau nak nampak kat sana. Tak apa. Okay, ngam. Okay, so ni absorber yang aku buat. Aku repaint tu, colour tain tu, kode-kode colour tain tu. So yes, settle. Gabungkan dengan warna hitam, mantul Mat, mantul. Okay, tengok proses pasang sekejap lagi. Pasang macam biasa je, senang. So dah siap. So dah settle TN kita. Bawah hijau, hitam. So motor boleh siap? Betul, siap. Jangan ingat nak buat review. Settle. Ya. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.